Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera semua. Apa khabar? Cikgu harap kamu semua sihat dan lebih bersemangat pada malam ini untuk belajar matematik bersama tak lain tak bukan hanya kumbang seekor di konti ini, iaitu si kacak kita. Ini memang sudah biasa. Boleh tak Cikgu Yohanisa tolong nyanyi lagu dia tadi tu, sebab sekarang sudah cepatnya 135. Baru 135. 151 dah. Wow, 151. Ini bukan biasa ya. Ini memang dia nak potong Cikgu LK ni. Wah, lebih ni. Memang itu target dia kan? Okey, jadi tuition pada malam ini dibawakan khas oleh Akademi YouTuber dengan kerjasama E-Didik dan Kelab Guru Malaysia. Jadi Cikgu mengalu-alukan kepada semua murid-murid untuk share-share dulu. Okey, share-share dulu. Okey, Cikgu LK, kita minta Cikgu LK satu lagu dulu. Oh, lagu tadi tu kan? Nyanyi dulu. Share dulu. Share dulu. Wow. 186 sudah. Nampak tak? Dia naik laju. Okey. Bagaimana tu? Kita serahkan. Laju macam roket. Dia main serah-serah. Hai semua. Mari kita lihat siapa yang ada bersama dengan kita yang awal betul. Kenapa ni? Semangat betul mereka belajar matematik macam kan, Cikgu Putra tadi. Itulah Cikgu Putra kena semangat lah waktu BM kan. Dia tak boleh. Semangat yang luar biasa ni. Kita akan belajar bahasa Melayu bersama. Tak nak macam tu. dia macam tadi. Tengok. 187. Wow, baiklah, ramai yang bersama dengan kita. Lexmi, Shifa, hai, Mirzana, Ryan. Mereka ni sudah tidak sabar untuk belajar bahasa lah pula. Bahasa matematik. Maaf, matematik pun nak dijadikan bahasa kan. Terima kasih. Cikgu bahasa lah kan. Baiklah, untuk itu kita persilahkan dulu cikgu ataupun duta utama kita. Malu tapi mau. Iaitu Cikgu Pung. Cikgu Pung. <Uyuh. laughs> Cuba saya tarik dia nanti ya. Saya lah kan. Selamat malam semua. Saya sudah lupa saya kentang. Okay, dia lupa dia kentang tapi dia juga sotong tu yang dia keliru. Jadi kentang tak jadi sotong. Okay, selamat malam semua murid-murid. Dah. Memang pemalu pula malam ni. Bahaya betul. Sebab tengah hari dengan petang saya sudah cakap banyak. Dah penat kentang ni. Kesian kentang. Kentang bukan karbohidrat. Kena siram lebih lah nanti ya. Sebab sekarang 213 sudah. Memang sudah lebih. Walaupun tadi kita dimulakan dengan Cikgu Yohanisa. Kita persilakan dahulu Cikgu Yohanisa. Lupa tadi dia nak beri kamu. Kita silakan.
Okay, cikgu nak ucapkan dah 220 guys. So, okay. Wow, kenapa cikgu ni? Ucapkan. Wow. Cikgu macam tak percaya. Wow sangat. Cikgu tak percaya. Tanya-tanya kepada semua tak, hari sekarang, ni. Okay. Sekarang saya berdebar. Saya yang berdebar sekarang ni. Bila naik cepat-cepat ni saya berdebar tau. Saya takut dia cah 3,000 masak tau. Okay, itu saja kita nak ucapkan selamat belajar dekat adik-adik kita. Tadi ada yang tanya tu, cikgu LK, cikgu Yohanisa pakai baju cikgu Putra ke? Kita kasih belanja. Berdiri dulu. Wow. Cikgu Kentang pakai, tapi apabila dia dalam, pakai kot dalam. Kentang dia zip di belakang, jadi kita tak nampak lah zipnya. Wih, macam mana nak wajar ni? Sakit perut. Okay. Silakan. Hailah semua. Selamat datang ke Budak Tuition Academy YouTuber dengan kerjasama EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Terima kasih kerana semua datang ramai-ramai, bawa keluarga, bawa jiran, bawa kenalan, bawa semuanya untuk bersama-sama. Cikgu Putera kalahkan Cikgu LK. minggu depan kan tak mau kasih kalah-kalah tau. Kita bagi sama rata je semua. Serius kan? Betul. Semua sama. Alamak. Kalau tak, biarlah Cikgu Putra sendiri dalam konti kan. Janganlah. Kita lari ya. Dia korang ni jelek okay. Baiklah. Janganlah sedung saya agak macam tak memberi kerjasama malam ni. Kita tak perlu peduli tudung yang tak beri kerjasama pada malam ini. Kita teruskan kepada Cikgu Putra. Mari tarik. Aduhai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Aduhai, sakit perut cikgu malam ni. Aduhai. Dia kalau dah intro tu dah gelak banyak, kita dah takut sampai tengah tu dah semput, kan? Apa pun adik, terima kasih dan selamat datang cikgu ucapkan pada semua. Tak kisahlah adik-adik, kakak-kakak, mak-mak, bapak-bapak kan. Yang mana menengok. Yang mana menonton menengok. Dan nak belajar bersama-sama dengan kita pada malam ni, cikgu ucapkan selamat nanti datang. Nanti kita dan kena buat kelas ni pula. Imbuhan. Yes, boleh kelas imbuhan daripada kata kerja tengok jadi macam mana. Wow, 245. Asal laju sangat ni. Alhamdulillah. Share lagi bagus. Kan. 2-3 kucing berlari, mana nak sama si kucing belang. 2-3 boleh cikgu cari mana nak sama macam murid-murid macam korang. Wah, ada intro. Ada nak beli? Ada yang di konti nak beli sebab semua ni cikgu DM mana nak beli? Boleh share dulu. Jangan malu-malu daripada Zulfaka. Okey, boleh. Sebelum kita beli pantun, cikgu pun katanya nak beli pantun tadi, tapi saya tak nak beli pantun tu, saya nak jual kod. Untuk kelas malam ini, kelas matematik, kod yang pertama ialah tujuh. Kepala tujuh kita. Kepala tujuh. Waalaikumsalam. Tujuh. Kodnya tujuh. Okey, teruskan Cikgu Putra. Okey, baik. Zulfaka kata makan kuaci dalam kereta Porsche, jangan lupa like, subscribe dan share. Wow, hebat. Camel. Okey, apa kita beli Zulfaka? Okey, kita beli. Okey, jap. Fikir jap. Dari pagi ke malam hari. Guys, ni bukan pantun recycle. Dengar betul-betul. Alah, main telefon lah pula. Okay. Dari pagi ke malam hari. Okay. Banyak ketawa, tak kering gusi. Terima kasih yang datang kemari. Kalau boleh, ajak ramai lagi. Jadi baru betul dengan lagu. Share dulu. Share dulu. Salah lagu saya. Jangan malu-malu. Oh, baru tak salah. Tone dia salah. Hai, Cikgu Aslimah.
Oh, Cikgu Wasimah, hai. Hai. Okey. Ada 258 tu. Wow. Ada tak terjadi 300 kemudian 3,000? Wow. Janganlah, janganlah 3,000. Jangan 3,000 masak. Oh, 3,000. Aduh, janganlah bagi 3,000 masak saya malam ni. Okey. Baik, tapi tak apa, share adik. Yang penting ilmu untuk dikongsi bukan disimpan di peti besi. Maksudnya kita nak pandai bukan nak seorang-seorang, kita nak pandai beramai-ramai. Okey, macam dah DJ kan. Okey, apa pun, ala Kristina channel. Cikgu rasa awak dah ada bash. Kenapa awak tak pakai bash, cik? Bash cantik awak, cik, gitu. Okey. So, adik, tak payah buang masa lagi. Jom, saya minta rakan saya di konti mungkin boleh bantu saya untuk naikkan bahan. Jom kita mulakan sesi malam ni dengan kita memperkenalkan diri saya, cik. Memperkenalkan diri saya. Baik. Nak berkenalan lah. Berkenalan eh? Inilah saya. Okey, inilah saya. Dengan 33. Tak? Okay. Ha? Nak dengar 33. 33? Okey. Bab tu you nak dengar? Okey, boleh. Kalau jumpa gambar ni, iaitu poster ni, the one and only one, saya tak ada banyak baju, satu baju je. Tu pun dikongsi dengan 4 orang. Satu baju kongsi 4 orang. Sekarang ni kongsi 4 orang. Tak? Kan? Jadi inilah baju saya. Inilah saya punya ni. Kalau jumpa saya kat luar boleh tegur. Nama saya Cikgu Putra. So di Akademi YouTuber kita digelar Wayu Putra. Okay, so adik-adik kalau nak menang, ya, lepas ni kita cerita balik kan. Okay, ni poster untuk kelas kita pada malam ni, iaitu pada pukul 8.15 malam. 8.15 malam. Kan? Cikgu biasa bagi pantun tapi lupa. Okay, ya, ingatlah. Gala sagu tapi, pakai sepatu. Tapi dia punya poster. Kolam. Ha? Yes? Silakan. Silakan. Kita suka orang yang tak sedia ke? Dia tak sabar. Dia ada pantun dah tu. Dia ada pantun dah tu. Okey. Galas sagu pakai sepatu. Ujung kolam makan laksa. Kelas cikgu setiap satu 8 suku macam biasa. Itu patut recycle. Okey, baik. Walaupun hari-hari dengar tak hafal juga. Okey. Jom. Wow, 272. Kenapa malam ni? Hebat sangat ni. Okey, baik. Cikgu Nisa, apa tadi? Tak ada slide dia, dah tak payah conteng-conteng dah. Dah betul 8 suku. Oh betul. Macam lah. Wow. Dah cakap conteng. Dah cakap conteng lah. Betul lah. Dah betul macam 8 suku wow. Kan. Okay. Baik. Okay, jom kita tengok apa yang ada dalam ni. Alamak. Apa yang ada sebenarnya? Salah tekan. Okay, baik. Adik-adik, pada malam ni kita akan mulakan dengan bismillah. Bukan? Tak. Cikgu nak memperkenalkan dengan poster. Dengan bismillah. Disudahi dahi eh. Okey, baik. Ini adalah poster ataupun kelas-kelas matematik sepanjang minggu ni. Kalau ada boleh tengok, kita ada Cikgu Senari, kita ada Cikgu Guru Besar Miss Ani, kita ada Cikgu Siti Rahimah, kita ada Cikgu Pak Malau. Ini satu kumpulan. Dia buat orang ni, dia buat kelas 4 hari eh. Daripada hari Selasa, Khamis, Jumaat dan Sabtu. Kan? Okey, kemudian kita teruskan lagi dengan kelas daripada kumpulan kedua, matematik juga ni. Iaitu kita ada Cikgu Masliza. Cikgu Masliza ni bila kelas dia? Pada hari Rabu. Okay, kita ada Cikgu Anita pada hari Rabu juga. So kita ada Cikgu Adha pada hari Khamis dan Cikgu Ikin besok. Cikgu Ikin je the only last person dalam panitia matematik yang akan buat kelas eh. So diorang ni akan buat kelas hari Rabu 2 kali. So hari Khamis 1 kelas, so hari Ahad 1 kelas. Okay, jelas? So yang ketiga. Oi. Yang ketiga guys, mana ni? Kenapa ni? Ketiga kali. Baiklah. Okay. So yang ketiga ialah kenapa terus sini? Aduh, hai. Tak best lah. Yang ketiga, muka KP-nya tak ada. Itulah, yang ketiga. yang ketiga kelas KP dia, iaitu yang ni kita ada alamak. Dia kelas macam hang-hang ketiga, sikit. Kenapa tiga hang-hang? Orang. Kelas ketiga tiga orang daripada Cikgu Lulu. Kita ada Cikgu Lulu, kan kita ada Cikgu Sobe. Okay, sebenarnya Cikgu Lulu ni daripada Kota Kinabalu Kota Marudu Sabah. Dan Cikgu Sobe, dia bukan sekadar guru, dia juga pegawai pendidikan daerah di Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran Sabah. Dan yang ini saya, cikgu biasa yang tak ada apa-apa pun, bersiaran pada sekarang cikgu ni waktu pukul 8.15 malam. Wow, banyak dah nak 300. Ya? Lagi dua lagi, okay. Lagi 300. Kelas matematik okay, ditukarkan kelas menyanyi. Okay, baik. So MTM malu tapi mau. Ini kita punya program dalam masa terdekat. So nak tahu apa, so join dulu malu tapi mau ni. Sebab nanti kat sana kita akan update semua kelas-kelas dan aktiviti-aktiviti yang kita akan buat lah. Okay, tu yang pertama. Yang kedua, ini dalam kelas Ayu ni awak datang. Alamak, kenapa dia ni nak nampak kepala pakai topi? Okay, halal eh. Okay. Alamak, duta kita dah bangun.
Okey, ini ganjaran hebat yang ditawarkan oleh Cikgu Putra. So kita menawarkan satu t-shirt eksklusif orang kata premium daripada channel Cikgu Putra. So siapa yang nak ni boleh claim kredit Ayu dan dah dapat kredit yang cukup, awak boleh tebus baju ini di katalog Ayu dekat mana, www.academyyoutuber.com. Okey. Kemudian ni baru nak perkenalan. Nama Cikgu Cikgu Putra, berumur 33 tahun, 33 tahun. Tuan-tuan yang gelak, berasal dari negeri Cik Siti Wang Kembang, Kota Baru Kelantan, dan sekarang menetap di Royal Town of Klang atau Royal Town of Klang ataupun kita panggil Klang Bandar Raja. So sekolah pertama cikgu di SK Silam Lahad Datu Sabah, dan kedua cikgu ke sekolah SK Perempuan Methodist Klang, MJS Klang, dan sekarang berkhidmat di SK Pandamaran Jaya walaupun dalam PDPR, di SK Pandamaran Jaya lah cikgu sekarang ni. Okey, dengan tema ilmu untuk dikongsi bukan disimpan di peti besi, itulah pesanan cikgu punya guru. 300 tahniah. Jangan ada 3,000, jangan 3,000, jangan 3,000. Masa tak boleh mengajar ni, tak boleh mengajar ni. Okey, tolong. Hai Iman Saibah. Okey, baik. Okey, baik. So sekarang ni kita teruskan lagi. Tajuk kita pecahan malam ni adalah sebenarnya 5.0. Ni sebenarnya cikgu nak tajuk darab pecahan. So hari ni kita akan cuba cover beberapa objektif dalam pembelajaran darab pecahan. Tajuk ni agak berat, so agak perlukan perhatian. Adik-adik sila fokus betul-betul, sebab untuk darab pecahan ni cikgu akan cover malam ni. Yang pertama, macam mana kita nak darab pecahan wajah dengan pecahan wajah. Tahu kan pecahan wajah kan? Itu dah explain dah. Okay, so sekarang mendarab sebarang pecahan wajah dengan nombor bercampur pula. Kan? Lepas tu cikgu akan ajar juga macam mana nak, alamak salah eja. Sebarang sebenarnya. Buang N. Okay, nampak tak? Baru buat tadi guys. Lepas kelas Bahasa Melayu. Bukan, sebenarnya lepas kelas Bahasa Melayu pergi makan, lepas tu baru buat. Okay, lepas tu kita nak belajar darab nombor bercampur. Nombor bercampur dan nombor bercampur. So tiga objektif kita malam ni, tak tahu dapat ke tak. Alamak, tolong outkan saya. Bukan macam tu, Cikgu Putra dia jadi macam tak keruan bila angka tiga. Tu, sebab dia naik. Tertambah je, jadi saya 4 risau digit. Kalau tiga... 3 tahun, kalau 3,000 lagi saya takut sebab saya terpaksa tunaikan janji saya. Tapi tak apa guys, tak apa, kalau sampai 3,000 malam ni kita buat janji tu, jangan risau. Okay, don't worry, be happy. Okay, so sekarang kita terus kepada pecahan wajah dengan pecahan wajah. Macam mana nak mendarab, kan? So adik-adik kalau ada soalan boleh tanya di live chat. Rakan-rakan cikgu di konti mungkin boleh tolong tanyakan, sebab cikgu sekarang ni tak nampak sangat soalan adik-adik, sebab cikgu fokus pada apa cikgu nak ajar. So adik-adik ada soalan tanya je kat live chat, type dan tolong harmoni dalam rakyat. Okay. Minta maaf ya Cikgu Putra, soalan mereka ni ejaan kacak apabila ada imbuan apitan dan tampan. Jadi saya, mereka sangat mungkin tidak puas belajar bahasa Melayu tadi kan. Jadi ejaan kepada kekacakan, ketampanan. Kalau nak eja agak jadikan imbuan apitan tu. Okay, teruskan. Okey, baik. Malam ni kita nak mulakan dengan yang pertama. Objektif yang pertama iaitu nak ajar awak macam mana nak darab pecahan wajah dengan pecahan wajah. Okey, jadi jom kita tengok contoh yang pertama. Darab pecahan wajah dengan pecahan wajah ni, dia beri situasi saya potong separuh kek. Cikgu LK, kalau separuh ni maksudnya apa? Separuh, tapi potong kek. Macam Cikgu Yohanisa pula. Separuh. Dalam pecahan, separuh ni apa? Macam mana tulis kalau separuh? Satu per dua. Satu per dua. Yes. Satu per dua. Ya, baguslah Cikgu Pung. Okey, satu per dua. Saya kan? Tidak yakin. Satu per dua. Dia... Okey. Kek tu dah separuh. Awak nampak tak gambar kek ni? Gambar kek ni dah memang dia potong separuh. Lepas tu dia bahagi pula kepada tiga bahagian yang sama besar. Dia potong lagi. Ini situasi darab. Situasi darab. Jadi awak kena ingat darab pecahan dia bukan macam darab nombor bulat. Nombor bulat, dalam konsep nombor bulat, semakin kita darab semakin besar, betul? Satu darab satu, satu tak ada beza. Tapi satu darab dua jadi dua. Satu darab tiga jadi tiga. Dua darab lima jadi sepuluh. Betul? Semakin darab semakin besar. Tapi ingatlah awak, dalam pecahan semakin awak darab, nilai yang sebenar yang terhasil adalah semakin kecil. Kenapa? Kita dah belajar kenal pecahan. Semakin besar penyebut, semakin kecil nilai dia. Semakin besar penyebut, semakin kecil nilai dia. Sebagai contoh, cikgu ambil awak contoh 1 per 2 dengan 1 per 10. Mana lagi besar? 1 per 2 dengan 1 per 10. Mana yang lagi besar? 1 per 2 betul. Nampak tak? Kek ni dah dipotong 1 per 2. Yang habis dimakan ni, yang hilang ni, lagi banyak daripada bahagian
satu ni. Nampak tak? Itu maksud cikgu, semakin besar penyebut, semakin kecil nilai dia. Kan? Okey. Jadi kita pergi kepada perbincangan macam mana kaedah dan segi teori dan cara kita nak mendarab. Berapakah pecahan bahagian kek yang diberikan kepada Akim? Ha. Bahagian kek adalah dia ambil. Baru kita sebut Akim and the magistrate tadi. Kita pakai guys. Kita recycle dia nama tu. Oh kan? Nampak tak ejaan dia? Nampak tak ejaan dia? Nampak ejaan dia kan? Okey. Baik. Kepada Akim. Jadi, dia ambil sebenarnya dalam ayat dia 1/3 daripada. Alamak, asal buruk sangat ni. Daripada 1/2. Kan? Itu minggu lepas kita dah belajar. Apa maksud daripada? Ingat tak daripada ni maksudnya apa? Maksudnya dah darab. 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 Kan? Maksud darab. Darab. Jadi dalam bentuk ayat matematik ianya ditulis seperti ini. Kan? 1/3 daripada 1/2. 1/3 ditulis pada 1/2. Jadi macam mana nak selesaikan? Sebenarnya bila kita mendarab, kita tak perlu sakitkan kepala. Dia lagi senang. Sebab kita cuma perlu ambil satu baris. Iaitu kalau pengangka, mesti dia darab dengan pengangka. Satu darab satu menghasilkan satu. Kan? Lepas tu tiga penyebut, mesti dia darab dengan penyebut. Tiga darab dua sama dengan enam. Jadi 1/3 darab 1/2 bersamaan dengan 1/6. Wih cikgu, tak percaya. Okey tak apa. Yang penting sekarang awak tengok nilai 1/6 ialah nilai yang semakin kecil. Kita buktikan dalam bentuk gambaran. Cikgu lukis gambar kat sini. Contoh kek yang tadi yang dah habis tadi, kita ambil 1/2. Lepas tu kita ambil 1/3 daripada kek tu. Kita potong lagi 3 bahagian. Kan? Bahagian yang kita ambil sebenarnya adalah bahagian yang bertindan ni. Ini bahagian ni. Ini yang kita panggil 1/6. Ini dari segi pembuktian. Bahawasanya semakin kita darab pecahan, nilai yang terhasil semakin kecil. Nilai yang terhasil semakin kecil. Okey, adakah saya ajar terlampau laju? Di live chat boleh tak? Tak. Okay. Sangat yang laju. Yang semua bersemangat sebenarnya. Saya pun. Oh, ya. Tunggu bidadari dia. Kita bukan bersemangat. Maksudnya. Bidadari dia dah ada dah dekat sini. Tak perlu tunggu dah. Tiga bidadari dah dekat sini. Ada tiga bidadari dah. Ada yang nak jadi yang keempat. Silakan. Okey silakan. Kalau yang ketiga-tiga ni tunggulah. Okey. Umi Ana dia minta mungkin boleh jelaskan semula tak? Dia tak faham dan katanya Umi Ana. Okey, baik. Auniana, cikgu jelaskan sekali lagi. Kalaulah awak dapat pecahan 1/3 daripada maksudnya darab 1/2, kan? Kita cuma perlu darab secara samalah kan? Kalau pengangka, mesti darab dengan pengangka. Penyebut, mesti darab dengan penyebut. Itu konsep dia. Sama dengan 1 darab 1, ni 3 darab 2. 1 darab 1 menghasilkan 1 per 3 darab 2 menghasilkan 6. Itu secara orang kata kira-kira dia dan kita tak nak fikir susah. Secara kalau, proses kalau dia budak macam dalam gambar rajah ni yang cikgu tulis. Kalau budak tu dia terdarab atas pergi bawah tu salah lah. Itu memang salah dari segi konsep. Lepas ni saya tertarik dengan apa yang cikgu Akhir tanya. Terdarab atas pergi bawah tu kan. Lepas ni kita tengok apa sebenarnya patut murid tu buat. Okay. Ini contoh pertama cikgu tentang bila kita darab pecahan wajar. Kan? Okey ada soalan? Tak ada soalan dekat ni. So, pehe. Ya. Amar kata pehe. Bagus Amar. Okey, seterusnya kita terus pada contoh yang kedua. Jadi 1/6 bahagian kek diberikan kepada Akim and the Magistrate. Okey? Okey, so kita pergi pada contoh yang kedua. Yang kedua, cikgu nak buktikan pada awak 1/3 dengan 1/2 ni. 1/2 daripada 1/3 ni masih lagi dalam cerita Akim tadi. Kan 1/2 daripada 1/3 ni pula kalau kita darab kan masih sama tak akan menghasilkan 1/6 juga kan kenapa sekarang ni ada soalan tanya cikgu beza tak kalau saya buat 1/2 darab 1/3 alamak jauhnya dengan 1/3 darab 1/2 nombor tu diterbalikkan nombor sama ni ya. Terbalikkan pasangan ni diterbalikkan ada beza tak pada saya 2 darab 5 sama tak 5 dengan darab 2 sama tak? Sama kan? Itulah dalam darab. Dalam darab nombor ataupun pasangan tu boleh diterbalikkan. Dalam darab. Ya Hasni sila. Kalau belum solat lagi sila solat dulu. Nanti kalau terlepas boleh tengok kelas ulangan Okey. Betul Mirza. Dia tidak ada beza.
Bila darab boleh terbalikkan. Macam awak kata 2 darab 5, 10, 10, 5 darab 2 pun tetap 10. Kan? Jadi okay. Kalau untuk tambah dan tolak tak boleh ya? Tambah dan tolak tak sama. Dia keistimewaan darab. Itu keistimewaan darab. Dari segi simbol. Sebab ada juga dah tanya ni. Sebab kalau kes tambah dengan tolak penyebut ke pengangkat di bawah tu kena sama kan? Yang maksud adik Mirza ni dia kata penyebut mesti samakan penyebut. Maksudnya yang dekat bawah. Dekat bawah penyebut mesti sama. Betul adik Mirza. Mesti samakan penyebut. Dia bukan kena samakan penyebut. Dalam darab kita tak perlu samakan penyebut. Sebelum ni minggu lepas cikgu ajar tambah dengan tolak, cikgu kata apa yang penting nak buat operasi mesti tengok penyebut. Betul? Masa belajar tambah, masa belajar tolak, cikgu kata kalau nak buat operasi mesti tengok penyebut. Aini tak faham. Okey, tak apa. Jadi darab ni paling mudah lah. Darab paling mudah. Kalau baca tu darab mudah. Mudahlah. Teruskan. Mudah. Sama sekali kan? Okey, Siti Nurbaki kata terlampau laju. Okey, tak apa. Cikgu akan go slow. Awak tanya soalan yang mana awak tak faham. Kita ulang balik kat situ. Okey. Cikgu kalau 3 darab 6 darab 3 sama ke? Kalau nak konti terus tanya. Betul. Nak konti tu boleh tanya. Widat kata 3 darab 6 dengan 6 darab 3 sama ke? Yes, jawapan dia sama je. 18. Kan? Okey. Baik. Adik-adik, cikgu suka belajar matematik secara pembuktian. Bila cikgu kata pecahan semakin awak darab semakin kecil, cikgu akan tunjukkan macam tadi cikgu tunjuk bahagian kek. Kita dah potong separuh dah makan. Dah tinggal separuh, kita potong 3 lagi. Makin kecil, makin sikit ke makin banyak kek tu? Makin sikit. Lah. Nilai dia tu semakin sikit. Nombor dia tu, penyebut dia, kalau semakin besar penyebut semakin kecil nilai dia. Contoh, saya bagi tahu lagi 1/2 dengan 1/5. Kalau awak lukis 1/2 ni dia macam ni kan? Kan? Kalau lukis 1/5 ni dia macam ni. Kan masalah 1/5. Kan? Siapa yang besar, siapa yang kecil? 1/2 lagi besar. Tapi hakikat dia penyebut dia kecil. Penyebut ni besar. Itu cerita dia. Jelas. Okey, seterusnya. Makin sikit. Okey, seterusnya. Ini baru contoh satu masih lagi. Okey, mengapakah hasil darab 1/3 dan 1/2 adalah sama? Cikgu dah jawab tadi. Ni cikgu jawab. Kalau 2 darab 5 dengan 5 darab 2 kan sama, terbalik. Kan? Ini cikgu dah jawab. Tak ingat. Cikgu plan nak tanya awak tapi cikgu terjawab tanpa sengaja. Terjawab tanpa sengaja. Itu biasa. Kenapa anak pokok tak tumbuh? Cikgu pung. Okey. Baik. Kita pergi kepada contoh yang kedua. Contoh yang kedua dalam mendarab pecahan wajar dengan pecahan wajar. Okey, sebelum tu, pecahan wajar. Apa dia pecahan wajar? Cikgu Yohanisa. Cikgu Yohanisa nampak macam mengantuk je. Okey, pecahan wajar tu apa? Alamak, tolong adik-adik. Pecahan wajar maksudnya, peranjat cikgu terus. Selalu cakap atas kici, bawah busar. Atas kici, bawah busar. Pengangka tu kecil dari penyebut. Atas. Yes. Pengangka. Atas kecil bawah busar. Atas kecil bawah ni busar. Nampak? Pengangka lagi kecil daripada penyebut. Itulah kita namakan. Afrina Patricia dah jawab dah. Betul. Afrina Patricia tu betul. Semakin besar pengangka semakin kurang nilai dia. Betul. So 2/3 dan 3/4 ini adalah pecahan wajar. Okay. Bila pecahan wajar, bila kita mendarab pecahan wajar dengan pecahan wajar, benda yang kita perlu titik beratkan ialah titik beratkan Dia ada dua kaedah. Di sini kita nak memperkenalkan pada awak ada dua kaedah cara. Dua kaedah dan cara. Apa beza? Kaedah dan cara. Sama. Okey. Okey, yang pertama, contohnya cikgu buat 2/3 darab dengan 3/4. Okey. 2/3 darab dengan 3/4 Okey. Yang ini awak tengok 2/3 2 darab 3, 3 darab 4 betul? Sama dengan awak akan dapat 6. 2 darab 3 6 betul? 3 darab 4 12. Betul? Betul? Mudah kena kecilkan. Ingat ayat cikgu sebelum ni. Pecahan mesti dinyatakan dalam bentuk termudah walaupun tak dinyatakan. Okey, bila awak dapat ini, awak terpaksa lagi bahagi dengan berapa ni? Cikgu Pung. 1/2. 1/2. Kenapa kita bahagi dengan 6? Sebab 6 dengan 12 ada dalam satu sifir yang sama. Kenapa cikgu pilih 6? Awak tengok video kelas minggu lepas. Kenapa kita pilih penyebut apa tu yang bahagi tu macam tu? Tengok video minggu lepas.
Okay. Cikgu Putra, macam mana nak kenal pengangka? Oh, pengangka. Pengangka tu yang di atas tu pengangka. Yang di bawah tu penyebut. dia macam pokok lah. Pokok kan. Pokok kalau yang nampak daun tu ialah atas. Yang nampak akar tu nama dia bawah. Macam Cikgu Pung. Sekarang kita tak tahu mana akar, mana bawah. Sebab dua-dua dalam tanah. Semua dalam tanah. Cikgu Putra, sekarang dah 3-2-5. Mungkin kita boleh bagi kod kedua dulu. Bagi naik-naik lagi. Baiklah. Saya nak telan IDU ni. Macam laju sangat. Macam dia, dia semangat dia lain macam lah hari ni Cikgu Yuanisa. Itulah. Rasa macam tu. Wow, kereta Porsche. Betul lah tu pakar kata. Baiklah, tadi kita dah berikan kod yang pertama dan kod yang kedua ialah jeng-jeng-jeng. Semak. Sembilan. Sembilan. Cucu-cucu. Sembilan tu di note kamu, bukan di ruang sembang ya. Sembilan. Okey, teruskan Cikgu Putra. Sudah minum air? Jangan type di ruang sembang. Tak, sudah minum air. Betul-betul. Air yang saya minum ialah air bio. Okay. Okay, baik. Macam mana nak minum mulut macam ni kan? Okay, tapi tak apalah. Okay, ini kaedah yang pertama. Okay, apa, kaedah yang kedua. Minum. Kaedah yang kedua. Okay, saya suka kalau cikgu yang kita orang minumkan. Okay, kaedah yang kedua ialah kita guna teknik ataupun kaedah pemansuhan. Okay, adik-adik tengok kaedah yang kedua. Apa beza kaedah yang kedua bila cikgu tunjuk ni? 2 per 3 darab dengan 3 per 0. Cikgu masuk 2 dengan 4. Dalam sifir berapa ada 2 dengan 4? Sifir apa ada 2 dengan 4 Cikgu Pung? Sifir? Apa tu? Sifir 2 lah. 2 bahagi 2 sama 2. 4 bahagi 2 sama dengan 2. Kan? Okay. Saya tak faham jadi, maksudnya. Jadi sifir 3. Dengan 3 kita masukkan, kita dapat 1, kita dapat 1. Air dicincang takkan putus. Air yang dipotong. Air yang dipotong. Adik-beradik. Saya tengok komen tu, saya tak dengar apa soalan. Sorry ya. Tak apa. Okey, Izzatul Dawi ada. Okey, so 1 darab 1 kita akan dapat terus 1 per 1 darab 2 kita akan dapat terus 2. Adik-adik bandingkan kaedah yang pertama ni dengan kaedah yang kedua. Dua-dua kaedah betul. Tapi yang mana yang lagi cepat dan tepat dan padu? Ramai yang akan cakap kaedah yang kedua. Kenapa? Kenapa kaedah kedua? Sebab dia jimat kertas. Jimat kertas. Dan jimat dawak pen cikgu. Tak, bukan. Dia jimat sebab jalan kerja dia tak perlu kita permudahkan. Macam ini, bila kita dapat jawapan, kita kena permudahkan. Yang ini tak payah permudahkan, terus dapat jawapan terus. Kan? Ini pemudahkan baru dapat jawapan. Kalau tak pemudah, hilang jawapan, tak jumpa jawapan. Nampak? Jadi kaedah kedua akan jadi pilihan adik-adik. Pendek jalan kerja, betul Jamin. Muhammad Jamin, betul eh? Okay. Cikgu Putra, kalau dalam exam kan, kita tak ada pemudah kan? Ha? Macam mana? Ada markah tak? Markah kurang. Dia markah markah penuh bila dinyatakan dalam bentuk termudah ini. Baru dapat markah penuh. Kalau soalan dua markah, murid tu hanya akan dapat satu markah saja. Oh, satu markah lagi kat mana? Jawapan 1/2. Kalau murid tu terus bagi jawapan 1/2, dia akan terus direct dapat 2 markah. Itu cara pemarkahan kita. Kan? Okey. Jelas? Itu jelas? Jelas. Okey, seterusnya kita tengok apa? Jelas. Eh? Jelas. Oh, kita ada Cikgu Jumrah. Kita ada siapa? Cikgu Amar tadi eh. Jelas. Okey. So yang 3/4 ni ada 2/3 ni dari segi gambar rajah. So saya tak nak huraikan gambar rajah sebab saya punya bidadari. Cikgu LK dia kata dia pening kalau tengok gambar rajah. Kan dia suka nombor. Tak apalah, kita layan dia lah. Okay, ini cara satu yang cikgu sebut tadi. Cara satu yang kita sebut tadi ni, okay, ini cara ni kita terus darab. Kan, kita akan dapat jawapan yang besar 6/12. So kita kena masukkan, kita kena permudahkan. Nampak? Manakala cara yang kedua, lupa dah ada nota, buat penat-penat dia tulis buruk-buruk tadi kan. Okey, cara yang kedua, kita guna kaedah pemansuhan. Pemansuhan, maksud kita mansuh ataupun dalam bahasa pasar kita panggil kaedah mati-mati. Kita matikan. Mansuh bukanlah. Tapi yang Cikgu LK kata tadi, kalau kita darab dengan atas dengan bawah, ini yang maksud Cikgu LK tadi. Faham tak?
Silang tu lah. Silang. Tapi sebenarnya bukan operasi darab yang kita buat. Kita buat operasi bahagi. Kita nak kecilkan nombor. Kenapa nak kecilkan nombor? Sebab kita nak hasilkan nombor yang paling kecil yang boleh kita hasilkan. Kalau kita tak kecilkan nombor, kita akan dapat nombor yang sebesar alam. Sebesar alam eh. Nombor sebesar alam. Kita nak elakkan nombor yang besar. Sebab apa? Hasil jawapan nanti kita nak jawapan yang paling kecil kan? Itu je dia punya alasan. Okay? Jelas? Jelas. Boleh. Okay. Seterusnya kita tarus kepada jawapan kita, iaitu ini jawapan kita. Apa pun kaedah diterima eh. Awak pakai cara satu betul, cara dua pun betul. Kenapa matematik cikgu macam comok-comok kan? Tak apalah. Okey. Yang kedua, objektif yang kedua hari ni adalah pecahan wajar dengan nombor bercampur. Macam mana nak darab pecahan wajar dengan nombor bercampur? Okey. Contoh darab pecahan wajar dengan nombor bercampur ni. Cik Leong ada 3/1/2 paket baja, dia hendak menggunakan 2/5 bahagian daripada baja itu untuk membaja pokok bunga rayanya. Berapakah paket baja yang digunakan untuk membaja pokok bunga raya itu? Jadi kita tahu 2/5, dia mestilah kita nak guna 2/5 kan. Daripada ni perkataan daripada. Daripada tu maksud harap. Berapa baja yang ada? Berapa baja yang dia ada ni? Baju yang dia ada adalah 3/1/2. Ini kan? Itulah dia punya ni. Terima kasih Cikgu Suzana. Oi, ramai pula cikgu matematik hari ni. Terima kasih Cikgu Suzana, selamat datang. Okay, baik. So, 2/5 darab 3/1/2. Kan? Betul tak? Sebab perkataan daripada dalam pecahan membawa maksud darab. Daripada darab. Darab pun. Adik-adik tengok contoh yang cikgu bagi dekat bawah ni. Bila kita mendarab pecahan wajar, bila nak darab dengan nombor bercampur, tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab mesti kena tukar dalam bentuk pecahan tak wajar. Dah belajar kan itu kan? 3/1/2, bawah ni darab. Atas ni kita buat, apa cikgu yakin? Tambah. 3 darab 2. So macam mana 3 darab 2 berapa? 6 tambah 1. 6 dapat? Tambah 1. 7. Yalah, 7/2. Ni 7/2 ni. Nampak tak? Pembaris pun kesian. Macam ulau. Okey. Jadi bila kita dah dapat nombor ni, nampak tak? Sebenarnya dia 2/7 sama dengan 14. 5/2 sama dengan 10. Ini nombor ni besar. Kalau kita guna kaedah pemansuhan, okey, 2/5, okey, darab dengan 7/2. Boleh tak Cikgu Putra nak guna kaedah pemansuhan? Boleh. Masukkan ni, ada pasangan kan? Nombor yang sama kan? Masukkan dia. So kita akan dapat terus. 1/7 sama dengan 7. 5/1 sama dengan 5. Sama dengan 1/2/5. Baiklah Cikgu Mazliza ni. Macam mana? Kenapa? Datang sokong KFM. Datang matematik. Nak sokong KFM. Muzik sejarah. Terima kasih Cikgu. Terima kasih. Dekat live chat pun ramai yang dapat jawapan betul. 1/2/5. Dah 317 view. Dan masa pun malam ni macam dah lah laju murid-murid ni datang masuk kelas kan. Masa pun rasa macam lagi laju. Dah 8:05 dah. Laju sangat ni. macam saya dah ajar laju. Masa tu lagi laju daripada kita Allahuakbar. Dugaan kita. Tapi tak apa. Adik-adik jangan risau, dekat ujung sesi nanti kita akan ada sesi quizzes. Don't worry, be happy, okay? Okay. Lepas cikgu habis tiga-tiga ni. Yang ni baru yang kedua. So ini cikgu cepatkan sikit. Dah faham kan? 1/2/5. Tak faham boleh tengok video ni secara ulangan. Boleh pause dekat bahagian tadi. Okay, ni contoh yang kedua. Okay. 2/1/4. Okay, kita tunjuk dia. 2/1/4 darab 2/5. Nak tunjuk apa ni? Tak keluar pun. 1/4/7. Okay. Ini. 6/7. So, baru keluar. Okay, so baru dapat. Baru cakap-cakap tak nampak. Awak faham kan? Okay. Dia tak boleh buat dalam bentuk. Ada iklan lagi daripada Cikgu Mas Lizam. Wow. Cepatnya masa berlalu. Malu tapi mau. Oh, boleh jadi. Wow. Okay, malu tapi mau. Kenapa Cikgu Anissa tak senyum sebab dia tangan sotong? Cikgu Pong kenapa mau kentang? Sebab Cikgu Pong kentang. Teruskan Cikgu Putra. Okay,
So nombor bercampur ni dia tak boleh diselesaikan, tak boleh selesai dalam bentuk nombor bercampur, mesti tukar dalam pecahan tak wajar. Bila tukar dalam pecahan tak wajar, inilah rupa dia kan. 2 dalam 4 sama dengan 8, tambah 1 kita akan dapat 9. Kan? So kita tak buat macam biasa. Kalau cikgu-cikgu takkan selesaikan macam ni. Kenapa? 9 per 4. Adik-adik tengok eh. Darab dengan 2 per 5. Ada pasangan tak adik-adik? Ada. 2 pasangannya 4. Langit pasangannya bumi. 9 darab 1 sama dengan 9. 2 darab 5 sama dengan 10 guys. Terus dapat jawapan. Nampak? Tak payah diperkecilkan lagi. Ha. Dia dia ada cara shortcut. Macam-macam adik pergi daripada adik-adik Kota Marudu nak ke Kota Kinabalu tu banyak jalan. Ada jalan highway, ada jalan kampung, ada jalan air, ada jalan udara. So pilih yang mana paling cepat kan? Saya pelik lah dengan cikgu matematik malam ni. Cuba tengok ni cikgu Amar. Tengok tu cikgu Amar. Majulah matematik untuk semua. Seribu impian yang demi masa depan. Itu lagu dia sebenarnya kan? Teruskan cikgu sejak. Okay. Seterusnya. Cikgu matematik malam ni pelik-pelik kan? Perangai kan? Okay tak apa, kita layan kan guys. Okay. Okay. Ini dalam pembuktian dalam bentuk gambar rajah. Saya rasa saya tak ada masa nak explain, tapi tak apa. Awak boleh tengok yang ini balik. Kemudian nanti datang view balik video cikgu. Ataupun nanti cikgu insyaAllah cikgu akan buatkan satu video. Nampak tak insyaAllah tu? Kan? Untuk menerangkan balik benda ni. Eh? Teruskan. Okay. Ini pembuktian yang sama je lah kan. Kita dalam kira-kira dan dalam bentuk gambar rajah tadi. Okay, kemudian kita, wow, masa sangat mencemburui tu. Okay, teruskan lagi. Nombor bercampur dengan nombor bercampur. Macam mana kita nak buat nombor bercampur dengan nombor bercampur? Okay, darab nombor bercampur dengan nombor bercampur pula. Ya Allah, Rabbi, susahnya ya Allah. Hey, kenapa? Awak tengok eh. Ini lagi opening. Siapa faham ini? Siapa boleh faham? Siapa boleh faham? Tak boleh faham? Ini 1 per 3. Kita tahu 1 tambah 1 per 3 mah. Kan? Darab 1 per 2 mah. Jadi, ini kita panggil kaedah kembangan. Kaedah kembangan. 1 mesti darab dengan 1 per 2. 1 darab dengan 1 per 2. Dah kumpulan. Faham? Darab dengan, tambah dengan hasil darab 1 per 3 mesti darab sekali lagi dengan nombor yang sama. 1 per 3 mesti darab dengan 1 per 2 mah. Itulah cerita dia. Kan? Satu darab sebarang nombor, kita akan menghasilkan 1 per 2 juga. Sama je nombor dia. Kan? Okey, 1 per 3 darab 1 per 2 tak boleh. Saya kata tadi, mesti tukar jadi pecahan tak wajar. 3 per 2. Macam mana tukar? Ni cikgu dah shortcut lah kan? Tukar sendiri. Ni potong-potong. Tinggal 1 darab 1, 1, 2, 1 darab 2 sama dengan 2. Jadi 1 per 2 tambah dengan 1 per 2. Kita ada satu bekas, lepas tu ada setengah yang lebih. Tambah lagi setengah. Sama dengan 2. Kalau jelas? Dari awal tu buat pecahan tak wajar kan? Tak boleh ke? Ya Allah. Yes. Itu memang soalan yang saya tunggu-tunggu. Ya Allah. Memanglah. Memang betul lah bidadari. Cik gitu. Dia memang betul. Jadi saya sediakan cara yang kedua. Saya sediakan cara yang kedua. Nampak? Nampak guys? Okay, dia belanja kita punya iklan. Okay, tak apalah. Okay, cara yang kedua. Cikgu tunjukkan cara yang kedua. Ini cara yang kedua. Daripada awal, ini teknik yang kedua, kan? Ini soalan yang sama jugalah. Pecahan nombor bercampur dengan nombor bercampur. Kita tukarkan awal-awal kepada ini. Bila cikgu tunjuk cara kaedah yang kedua, ramai akan pilih kaedah yang kedua. Betul? Sebab tak keliru. Kan? Tak keliru. Sebab cara yang pertama tu konsep asas darab. Dan itu konsep yang akan awak belajar pada sekolah menengah, kembangan. Kan? Jadi yang sekolah rendah, awak hanya belajar. Awak hanya belajar macam masuk kelas menengah kan malam ni kan. Okey, awak hanya belajar mendarab pecahan yang biasa. Jadi cikgu cadangkan awak guna kaedah yang kedua macam ni. Ini lagi senang kan? Okey, tak payah ulasan ni. Boleh eh? Okey, nak quiz cikgu tak sabar saya tuan-tuan. Boleh, tapi jangan menyesal tau dapat quiz cikgu. Okey, cikgu saya minta tolong untuk bersedia dengan quizis sebab rasanya budak ni tak sabar-sabar nak quizis. Sebab lepas ni kita ada apa sesi naik konti. Kita nak bagi kuisi dulu ke naik konti dulu? Kita bagi sebab masa sekarang ada 14 minit. 44 minit. Saya nak adik-adik ni jawab kuisi dulu lah. Kuisi dulu. Boleh? Lepas kuisi baru kita naik konti. Okay.
Jom adik-adik sambil-sambil tu, ada apa yang tak faham lagi tak? Bila nak darab, pastikan adik-adik mesti tengok penyebut sama. Betul? Tak. Penyebut dalam darab tak payah sama. Ingat eh. Apa yang kita kena samakan penyebut? Bila kita nak tambah dengan tolak sahaja. Bila masa kita nak darab, kita tak perlu tengok pun penyebut tu sama ataupun tidak. Yes, kita akan bagi link kuizin sekarang. Adik-adik jangan risau, sabar. Sabar, oh, sabar. Sabar. Sabar, okay. Sabar. Adik-adik boleh boleh join myquiz.com. Type je join myquiz.com. Gunakan kata nombor tu, nombor sulit 798669 ataupun saya minta rakan saya di konti untuk naikkan pautan quizzes, link quizzes yang dinyatakan tu lah seperti yang tersebut. Seperti yang tersebut. Okey. Baiklah. Kod ketiga kelas ini kita akan kongsikan selepas sesi kuizif ataupun sebelum sesi naik konti. Sebab kita nak lihat dulu kuizif. Tapi sebabkan saya tadi saya macam memerhatikan hijau dan merah dalam slot sejarah dan bahasa Melayu. Saya risau sebab saya nampak tadi komen dekat live chat ramai yang tak faham tau. Jadi saya risau akurasi kita malam ni macam mana. Tapi saya faham yang saya faham. Bila tambah dengan tolak, tak boleh terus-terus. Maksud, macam darab ni, macam darab. Kalau darab pula, terus langgar sejak darab terus. Yes, betul. Sebenarnya dalam konsep macam yang cikgu kita sebut itu, betul. Tak pelanggar, lagi betul. Pula muncul. Tak. Dia sebenarnya kalau kita faham darab, berdarab ni lagi senang daripada tambah dengan tolak. Betul. Jadi bagi cikgu yang penting awak faham konsep. Macam cikgu Yakir dia dah faham kan? Maksudnya terus darab, tak payah fikir penyebut. Itu yang senang darab. Kan? Okey, jangan risau. Kalau kata cikgu akan tengok balik awak punya live chat, kalau asal awak tak faham, lepas live chat ni awak tengok sekali lagi video cikgu tak faham juga, awak komen dekat video ni kata cikgu saya nak cikgu ulang balik tajuk ni. Untuk next week, minggu depan cikgu akan buat ulangan iaitu pecahan 5.2. 5.2 guys. Sampai 5 poin. Memangnya tajuk ni memang mencabar kan cikgu Putra? Tajuk ni memang berat. Lebih lagi berat daripada cikgu RK. Okey. Okey. Sudah 180 sudah kita nak sampai berapa kita, ni? Tak apa, kita terus mula je sebab adik-adik yang tengah masuk tu boleh terus jawab je, jangan risau. Cikgu tak tunggu sebab masa sangat mencemburui. Malam ni cikgu target nak 12 orang naik konti dengan cikgu. Wow, 12 orang guys. Oh, kalau kita nak cepat. Tak sebab kita ada impian. 12 orang. Seribu impian. Yes. Yang Cikgu Ahmad tu kan. Pelik-pelik Cikgu matematik malam ni. Okay. Kita tengok jom kita sama-sama jawab. Adik-adik hati-hati, soalan darab pecahannya itu ada yang mudah, ada yang mengelirukan. Terutama sekali melibatkan. Awal-awal tu ramai dah salah. Alamak. Nah, ini ada bahan lah Cikgu Yohanisah dengan Cikgu Elki nak kata kat Cikgu ni. Okay, tak apa. Hati-hati adik-adik, hati-hati. Berhati-hati, hati-hati. Ikon Izzatul Adawiyah ni kalau dia ada merah. Mana Izzatul Adawiyah? Jangan salah Izzatul. Kalau tak cikgu tarik balik baju tu, hantar balik Jauh tu mampus balik. Tak, Izzatul tu kena post dengan plastik tau, plastik yang asal. Plastik yang asal. Wow. Okay. Amir Azim kata. Belum. Amir Hakim, ingat Amir Hazim ni. Asal Amir Hazim je. Betul-betul. Kita lihat itu siapa lagi. Wee Kai Jun ni saya tertanya-tanya lah. Siapakah dia? Dia sebenarnya malam ni saya nampak ramai muka-muka baru. Alhamdulillah. So saya ucapkan selamat datang kepada yang first time baru datang ke channel Cikgu Putra. So kalau awak tengok dekat bawah tu ada button subscribe masih lagi merah. Sambil-sambil tu tekanlah button subscribe dekat channel Cikgu Tepat tu. Saya malu. Kenapa? Opa Upin Ipin pun hebat jawab. Opa. Aduhai, tak tanya nama. Aduh. Malulah cikgu dengan opa Filipin. Kita lihat di bawah. Okay. Tak faham tapi ulang balik, betul. So tajuk ni memang jangan hentam. Kalau kita lihat, kalau mereka lambat jawab tu sebenarnya mereka kira betul-betul tu yang betul. Kena pastikan. Betul. Cikgu memang betul.
biasanya saya punya kuisi saya akan set masa 10 second hingga 20 second kalau soalan susah. Untuk soalan ya darab Allah. Ni saya set satu soalan 30 second sebab memang susah. Bukan memang susah, bagi saya benda tu senang. Tapi sebab first time diorang belajar, saya takut diorang banyak buat kesalahan. Jadi itu yang saya nak tengok dapatan daripada kuisi semalam ni. Oh, Aditya Diran pertama siap. Aditya. Wow. Wow. Ini ikon sains eh. Ikon sains. Betul semua. Oh, hebat. Oh, nama Opa Ipin. Opa Ipin pun betul semua. Opa Ipin. Aduh, wey. Alamak, yang dekat live chat tu. Hebatlah Opa Ipin ni. Tak, adik-adik kita ada yang dah kecewa banyak salah. Jangan risau adik-adik. Yang banyak salah tu kita belajar. Buat salah cikgu tak marah. Yang penting kita tahu dekat mana kita salah dan macam mana nak betulkan kesalahan kita. Macam mana cara dia? Malam ni, lepas ni kita akan buat sesi naik konti. Rebut-rebut naik konti. Cikgu akan terangkan macam mana cara mendarab pecahan dengan betul. Betul. Yang salah tu bila kita ulangi kesilapan yang kita sudah tahu silap. Dia ulang ayat saya, cuma dia buat pasifkan ayat saya. Bagus. Rasanya ramai dah siap jawab ni. Opah lagi bijak. Opah lagi bijak. Okay, tak apalah. Opah bijak pun tak apa. Yang penting sekarang kita ada 256. Kenapa kurang? Ikon ada salah. Izzatul. Ikon. Alamak, Izzatul. Izzatul. Aduh. Izzatul, kalau macam tu Izzatul ni wajib naik konti ni. Izzatul ni nak kena basuh sikit ni. Nampak Izzatul bagi dia jumpa saya ya. Adakah Aditya Diran yang akan menjadi ikon tahun ini? Depan? Tahun depan. Izzatul kata 80% susah sikit. Dia bukan susah sebenarnya Izzatul, dia macam agak mengelirukan sebab cikgu rasa antara faktor kenapa ramai keliru sebab tajuk ni biasanya agak berat nak diajar di sekolah. Tapi dalam keadaan pandemik COVID-19 ni, awak belajar di rumah, PDPR, itu yang kekurangan tu. Jadi cikgu jujurnya cikgu kata cikgu nak berusaha nak bantu awak faham tajuk ni sebab memang sangat penting. Sebab tu cikgu minta sangat-sangat awak tekan button subscribe dengan button loceng kat bawah tu supaya kalau cikgu tekan ada video baru, cikgu nak bagi awak tak terlepas video cikgu. Tu. Kita tekan sekarang subscribe dengan button loceng. Yang mana belum tekan lah. Betul. Kan? Paling penting dan banyak buat latihan. Baru tahu betul. Mana yang tak tahu tu kan? Yes, betul. Boleh tak saya end? Boleh, sebab kita sekarang dah hampir ke garis penamat ni. Okey, baik. Dia cakap saya punya accuracy tadi. Tengoklah dia punya accuracy ni. Masalahnya BM tadi 40 lebih. Ya, 40 kau. Lebih. Betul. Bukan 50 lebih ke? 50 lebih lah. 50 lebih. Tak apa Izzatul, jangan minta maaf. Cikgu, awak naik konti kita bincang lepas ni Izzatul. Don't worry. Okay. Main-main saja Izzatul. Main-main je. Cikgu gurau-gurau. Jangan ambil hati. Okay, kita belajar. Kita nak seronok-seronok. Jangan tension. Cikgu tak suka. Okay, jom. Adik-adik kita tengok siapa yang di tangga teratas. Tempat pertama, Aditya. Kedua, Patricia. Dan ketiga, Sofia. Sofia. Oh, tahniah Aditya. Tahniah. 40% lagi teruk pada dia. Tak apa. Sebab saya soalan jangka, susah ni. Bukan, saya dah jangka keputusan macam ni sebab tu saya nak tahu mark result ni supaya saya boleh buat keputusan untuk kelas minggu hadapan. Mungkin kita perlu ulang sikit bahagian darab ni. Sebab tajuk ni berat, memang berat. Sebab macam saya kata lagi lah, tajuk ni lebih berat daripada jumlah berat Cikgu Pung, Cikgu LK dengan Cikgu Yanisah di konti. Lagi berat. Okay. Saya rasa mungkin yang pecahan macam ni kot. Okay, tak apa. Cikgu, okay, tak apa. Yang tu bagi saya dah dapat result. Nanti kita analisa balik depan ni. So, kita nak buat naik konti sebab nanti risau saya budak-budak ni bakar konti kita kan. Kita janji nak naik konti, tak boleh bagi. Okay, jom naikkan bahan saya. Adik-adik bersedia untuk naik ke konti dan kita nak apa? Kita nak belajar, nak jawab soalan bersama dengan cikgu. Cikgu target 12 orang. Nampaknya macam tak berjaya je 12 orang ni. Kita tengok berapa orang yang sempat eh. Okey. Cikgu LK minta tolong bacakan peraturan juara konti. Yang pertama. Yang pertama, 2x2. Setiap pusingan akan ada sepasang. Maksudnya kalau Cikgu Putra nak 12 orang, maksudnya kita jangkakan, haraplah dapat 6 pasangan. Seterusnya yang kedua,
Peraturannya ialah sediakan. Kamu kena sediakan kertas, apa-apa kertas dan pen ataupun pensel, sila guna yang jelas lah. Dan yang ketiga, mana-mana yang jawab betul, cepat dan tepat, itulah yang akan dikira sebagai pemenang. Kita sudah ada, nampaknya tak pandai diam lah. Penuh betul ke konti. Tak pandai diam lah. Bunyi tuntang-tuntang. Tak pandai diam. Tutup-tutup-tutup gitu kan. Macam gendang-genduk tadi kecapi, kejang perut suka hati. Cia-cia-cia. Seperti tarian Cikgu Pung. Baiklah. Cikgu Pung menari ya. Mari kita lihat pasangan yang pertama kita ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiklah. Kali ini kita ada dua. Set pink pula. Kan cikgu pakai pink, dia tak pakai pink. Sekarang kita ada adik Arfa dan adik Adam. Teruskan cikgu. Apa khabar? Soalan, khabar baik. Okey, assalamualaikum Arfa dan adik Adam. Okey. Untuk ni ada awak dah ready kita terpaksa cepat. Minta maaf masa tak ada. So, setia dengan soalan yang pertama, are you ready guys? Ready. Ready. Sebelum tu Cikgu Putra. Ya. Yeah? Saya lupalah. Yang termasuk yang di bawah ni, di bawah konti dengan yang berada di konti, sila salin kod yang ketiga sebelum cikgu lupa. Cikgu janji tadi silakan. Sebelum sesi naik konti kan. Okey, kod yang ketiga nombor 8. 8, nombor bertuah 8. Nombor 8. Seterusnya Cikgu Putra teruskan. Okey, jom kita tengok soalan yang pertama adik Arfa dengan adik Adam. Yang pertama ini soalan dia. Nah, 8/10 darab 4/7. Jom kita buat sama-sama. Mungkin kita tak tunggu lama untuk adik Alfa dengan adik apa? Adam ni. Kita bagi 1 minit cikgu LK boleh? Cikgu dah dapat. Dah dapat. Alhamdulillah Adam, maju. Wow, okay, Adam. Kedua, Alfa pun siap. Alfa pun dah siap. Okey. So jom kita tengok jawapan Alfa dengan Adam. Macam mana dia punya jawapan? Adam dahulu, salah. Adam dahulu. Adam dulu Adam dulu. Nak besarkan jawapan Adam. Tiba-tiba saya punya kelek kan. Tak berapa nampak pula. Berapa jawapan kamu tu? Sekejap. Sekejap. Saya nampak sekejap. Awak jangan terlalu rapat sangat belakang sikit Adam. Sebab dia bila rapat sangat dia jadi kabur. Dia jadi kabur. Tak apa. Tapi yang cikgu nampak kerusi tu. Kursi gaming tu kan. Inilah anak-anak kita sekarang PDPR di rumah. Mak ayah sediakan kursi gaming nak bagi belajar dengan selesa. Cikgu nak link, Fizana kata nak link. Nanti kita akan bagi balik. 32/70. 32/70. Okey, menarik, menarik. Nampak. Okey. Okey, sekarang kita tengok Arfa. Jom tadi Arfa, kasih besar Arfa. Jawapan Alfa? Sama juga. 32/70. Aduh, hai. Okey, jom. Kita tengok apa jawapan sebenarnya. 32/70. Cikgu save kat sini dulu. Jawapan dia 32/70. Tak boleh kecilkan lagi ke? Itulah masalah dia sekarang ni. Masalah dia sekarang kalau kita guna kaedah yang kedua. Tadi kaedah potong-potong kan? Ataupun tak apalah. Kita tak payah potong-potong kan? Kaedah yang pertama. Kita buat kaedah yang pertama. 8 darab 4. 32. Betul? 10/7/70. Ini memang betul. Tapi masalahnya ini ada dalam sifir apa 32/70. Kita cuba bahagi dengan 2. Ada tak sifir 2? Dapat kan? 32 bagi 2 kita dapat 16. Per 70 bagi 2. Per 35. 16/35. Kan? 16/35. Awak dapat 16/35 ke? Okay. Kita tengok kalau kita guna kaedah yang kedua. Okey, 8/10 darab dengan 4/7. Apa jadi kalau kita potong yang ini dalam sifir 2? Dapat 2, ini dapat 5 kan? Kan? Okey, 8 dengan 7 ada pasangan? Tak ada. 8 darab 2 sama dengan 16/35. 5 darab 7 kan? Nampak tak jawapan sebenar adalah 16/35. Untuk jawapan 32/70 ni, kalau jalan kerja soalan ni 2 markah, awak berdua hanya dapat 1 markah sahaja. Faham? Tapi tak apa. Untuk pasangan yang pertama ni, itu yang cikgu kata tajuk ni agak susah. Jadi
bila dah dapat feedback macam ni, cikgu tahu bahawasanya awak kena lebih buat ulang kaji dan cikgu mungkin akan ulang tajuk ni untuk minggu hadapan supaya awak boleh faham. Dan kalau boleh ajak kawan ramai-ramai sikit kita belajar minggu depan, eh. Ramai lagi, eh. Okey, terima kasih Adik Adam. Jadi pemenang tanya Adik Adam dan Arfa, tapi oleh kerana tiada pemenang, pemenangnya cikgu LK lah. Terima kasih. Okey, okey. Tak apa, tak apa. Baik, kita kita nak belajar. Terima kasih. Terima kasih bagi cikgu menang pula malam ni. Cikgu Abdul Wahid. Yeah. Okay, hai. Dan woi, sampai saya. Tiga orang ni. Turunkan dulu seorang. Turunkan dulu seorang. Okay, kita ada adik Syed dan adik Zatul. Seterusnya, soalan kita tunggu ni. Okay, soalan seterusnya adik Syed Muhaimin, eh. Syed Muhaimin dan Zatul Ramia. Okay. Saya menang bila mereka ada yang menyerah kalah aja. Okay, soalan yang kedua iaitu pecahan nombor bercampur darab dengan pecahan wajar. Macam mana? Ini bab yang kedua cikgu ajar tadi. Nah, nombor bercampur darab dengan pecahan wajar. Macam mana? Dah dapat dah, dapat dah. Dah. Oi, cepatnya. Dapat jawapan dah. Dapat jawapan. Okey, set dulu yang ada jawapan. Okey, baik saya tanya. So boleh boleh tukar layout kot. Kita bagi nampak muka saya okay, dengan. Okey, kita lihat. Okey. Said, tunjukkan semula. Jawapan awak. Mana jawapannya? Tepi sikit. Kita kena bagi jelas jawapan. Mana satu jawapannya? Apa satu, jawapannya satu, tu? Satu per empat. Baiklah, seterusnya ada Izzatul. Adik Izzatul. Apa jawapan? Izzatul. Okey, kejap kita besarkan dahulu adik Izzatul. Okey. Satu per empat juga adik Izzatul. Jawapan mereka sama. Wow. Baju kami pun sama. Oh, baju sama kan? Okey, terima kasih. Tapi Cikgu Putera tak boleh nak bangun. Ada masalah kaki sikit. Tak apa, tak perlu bangun. Teruskan. Okey, baik. Seterusnya, tengok dekat live chat pun ramai yang dapat 1 per 4. Jom kita bincangkan jawapan yang sebenarnya macam mana. Yang pertama, kita tak boleh selesaikan dalam bentuk nombor bercampur. So, kita mesti tukarkan. 1 dalam 4 berapa Cikgu LK? 4. Susah. 4 bagus. Tambah lagi 2. 6. Bagus. 6 per 4. Darab dengan? 5 per 6. Macam saya kata tadi, ini ada pasangan kan kita potong. Nampak tak? Bila potong, 1 darab 5 sama dengan 5. Kan? 1 darab 5 sama dengan 5 kan? 4 darab 1 sama dengan 4. So bila kita dapat 5 per 4, kita akan dapat 1 per 4. Itu jawapan paling senang. So, 2-2 yang naik konti untuk postingan kedua ni, 2-2 dapat jawapan tepat. Tahniah adik saya dan tahniah adik Jatul. Yes, tapi pemenangnya jatuh pada adik saya Abdul Muhaimin. Okay, tak apa. Yang penting tahniah juga pada Jatul sebab dia jawab dengan betul. Yang penting cikgu nak tengok betul dan jalan kerja tu betul. Yang dia buat tadi betul. Itu yang penting. Tahniah Jatul, tahniah Syed. Okay, terima kasih. Empat lagi. Baiklah, seterusnya pasangan kita. Kita ada Lexmi dan Aditya. Tadi Aditya nombor 1. Untuk Aditya. Okay. Terus. Hai. Selamat malam Aditya. Selamat malam. Minta maaf kita kena cepat Aditya. Jadi Aditya dengan Lexmi. Okey, soalan yang ketiga. Okey, ready? Ini cikgu bagi tahu lagi susah, eh. Sebab melibatkan nombor bercampur darab nombor bercampur. Bagi tahu bocor, soalan bocor. Sedia? 1 2 3. Hayu, betul loh. Nombor bercampur darab nombor bercampur. Boleh tak nak buat? Hayu. Tadi cikgu LK bagi tahu cara senang. Winter Nurul, saya ada terlepas apa-apa kah? Tak apa, nasib baik sempat. Kalau tak sempat tonton tu yang terlepas tu. Betul. Yang penting better late than never. Okay, gitu. Betul. Tiba. Cikgu Putra. Ya, saya. Kita sudah 9:18. Adakah kita nak teruskan untuk pasangan seterusnya selepas ini? Saya minta maaf. Okey, baik. Terima kasih Cikgu LK kerana ingatkan saya. Dengan ini, kita terpaksa umumkan Aditya dengan Lexmi ni merupakan pasangan terakhir untuk juara konti kita pada minggu ini. Apapun, Cikgu suka belajar malam ni sebab Cikgu nampak feedback yang baru dan Cikgu suka apa yang Cikgu dapat kajian Cikgu malam ni. InsyaAllah, pembelajaran kita pada minggu hadapan lebih lagi terfokus. Jangan risau. Okey, Aditya dah siap. Dah siap dahulu. Cikgu, saya pun Lexmi pun dah siap.
Baiklah, okay, jom kita teruskan. Kita lihat jawapan Aditya. Besarkan paparan untuk adik Aditya. Saya tak ada jawapan. Jangan besarkan Aditya, besarkan jawapan dia. Okey. Okey. Okey, baik. Okey, jawapan dia 2. 2. 11 per 12. Berapa tu? 11 per 12. Oh, dia buat macam tu eh. Okey. Betul tu. Aditya nampak 12. Nampak. Okey, seterusnya adik Lexmi. Seterusnya adik Lexmi. 2 11 per 12 juga. Oh, sama lah dekat dekat live chat pun ramai yang dapat 2 11 per 12. Sifat Amani, ada Shivani, Hai Wong Yong. Okey, baik. Yang pertama adik, boleh tengok saya punya screen tak? Okey. So, yang pertama bila kita tengok ini adalah nombor bercampur dan ini adalah nombor bercampur. Cikgu Elki tak suka cara susah, dia suka cara senang. Kita guna cara Cikgu Elki eh. So, macam mana Cikgu Elki? Ini kita tukar 1 dan 6 sama dengan 6 tambah 1 7 6. Per 6. Tambah 1 7 per 6. Lepas tu mesti darab dengan ni. 24 tambah 6 30 per 12. Per? Okey, bagus. So di sinilah yang akan membezakan awak akan cara yang senang ataupun susah. Kalau Cikgu Putra, Cikgu Agak Putra akan potong pasangan 6 ni dengan 30 dengan sifir 6. Betul tak? Kan? 5 dan 6 sama dengan 30. Aditya faham yang ni? Potong. Faham eh? Faham Cikgu. Okey, bagus. So dekat sini awak akan teruskan 7 darab 5 baguslah sama dengan 35. 35 per 12. Daripada sinilah yang awak akan tukarkan macam Aditya buat tadi, 35 per 12. So kita akan dapatkan sini berapa? 2. Alamak. Betul ke 2? Betul dah. 24. Tolak, kita akan dapat 11 balance. So kita akan dapat jawapan 2 11 per 12. So dengan ini saya umumkan jawapan Aditya Diren dengan Lexmi pada malam ni adalah tepat. Hebat. Memang boleh balik ke pasangan kemuruh. Terbaik. Tapi apa pun untuk pasangan kali ni, juara konti cikgu terpaksa umumkan pada adik Aditya lah. Terima kasih. Tahniah Aditya. Walaupun begitu adik Lexmi pun hebat sebab tepat. Sama-sama. So adik ni di tadi pun ramai yang betul. Okey, bye-bye adik Aditya. Lupa pula nak cakap tadi Aditya pakai tu dia punya ni. Cikgu pun ada lah. Icon. Yes, yes, yes. Icon. Oh, dia nak iklan lagi. Oh. Baiklah, teruskan Cikgu Putra. Okey. Okey, baik. Seterusnya. Saya teruskan eh. Sebenarnya soalan pada malam ni begitu banyak dan begitu ramai soalan pada malam ni. Tapi apakah daya? Jodoh tak sampai. Jodoh tak sampai. Tak sempat nak habiskan. Kan? Banyak tau. Kita memang target 12 murid naik. Tapi apakah daya? Masa memang sangat menceburi. So soal jawab kita dah buat tadi. Quiz pun dah main. Belajar pun dah buat. Dan cikgu dapat satu dapatan yang sangat menarik malam ni. Jangan risau adik-adik. Cikgu menjanjikan kelas yang lebih menarik pada minggu hadapan. Yang penting setia dan datang lagi dengan cikgu untuk kelas minggu hadapan. Okay, seterusnya. Kita tengok. Jangan lupa untuk datang ke channel Cikgu Putra. Ini channel Cikgu Putra. So jangan lupa untuk tekan button subscribe yang ada kat sini ni. So adik-adik juga boleh tekan like, komen, subscribe dan share bahan-bahan cikgu, kan? Okay. Dan penting tekan button loceng tau untuk notification. Inilah kan cikgu, cikgu pung ke ai. Inilah muka sebenar dia eh. Berambut pendek. Bukan, salah ni. Okay. Dia ni suka tau yang terbaru dia, dia buat Siri. Siri animasi. Animasi lah. Siri origami. Oh, Siri. Siri origami tau, bukan poligami. Origami. Siri origami. Cikgu pung. Okay, so memang menarik. Macam-macam. Yang terbaru dia buat tu origami katak. Kenapa origami katak? Origami katak dah lah dia gunakan kata warna hijau. Dia tak, dia guna kata warna hijau. Hijau tak apa. Ayuh. Itulah pasal dia buat saya. Okay. Jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan share bahan-bahan cikgu Pung. Memang dia sangat menarik. Ada bahasa Cina, ada muzik dan ada dia punya hal-hal lain tu lah kan. Hal-hal lain ni. Okay. Okay, sama juga di ini pun Cikgu Johanisa kan. Ni Cikgu 12.3K kita hari ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3 aku cintamu. Ini Cikgu ni eh. Okay, jangan lupa untuk tekan button subscribe. Ketua Panitia Sejarah Sekolah Rendah Akademi Tiba Malaysia. Okay, so jangan lupa untuk tekan like, komen, subscribe dan share bahan-bahan Cikgu Johanisa. Dan yang penting tekan button loceng. Kling-kling-kling-kling-kling-kling-kling-kling. Tu loceng. Okay, kemudian kamu diam. Kemudian-kemudian. Tak. Yang ini pun sama juga. Ini channel Cikgu LK, Cikgu Sabahan, part-timer YouTuber. Nampak tak? Sama tu sekali sebut. Okay. Part-timer YouTuber. So, ya, asal PM salah.
Alamak, aduhai. Takkanlah ambil hati lek-lek ah. Okey. Jadi Ibu pun banyak bahan-bahan menarik dalam dia punya channel. Ada bahan-bahan. Ini merupakan ketua panitia Bahasa Melayu Sekolah Rendah Akademi YouTuber Guru Malaysia. Memang menarik bahan-bahan dia. Selain daripada bahan BDPC, dia juga ada hal-hal lain seperti Cikgu Pung. Ada hal-hal lain. Antaranya ada vlog, ada drama pendek. Memang menarik kan? Memang menarik. Ni boleh tahan juga hal-hal lain dia ni. So jom kita ramai-ramai subscribe kan? Okay, dan jangan lupa tekan button loceng. Kling-kling-kling-kling kan? Okay, like, subscribe, komen dan share bahan-bahan yang berfaedah supaya manfaat itu dapat dikongsi dengan lebih ramai orang di luar sana. Apapun, thanks for watching us. Okay, komen dan cadangan, awak boleh tekan bit.ly hadiah untuk cikgu dekat bawah ni. Ada dekat description bawah. Kan? Kalau ada soalan lagi, boleh email pada cikgu, cikguputra@gmail.com ataupun boleh telegram cikgu, Elias Cikgu Putra. Macam BM tadi ada sebut pasal Instagram. Ni pun Instagram cikgu, Cikgu Putra. Okay, iklan. Dan tak faham lagi, tak surat, tak puas hati lagi, cikgu ada website, cikguputra.com. Okay. Jadi, jangan lupa join MTM. Apa itu MTM? Malu tapi mau. Ini lambang dia, MTM. M, malu, mewakili Cikgu Pung. Mau, kat bawah saya ni. Ni, kita rasa mau ni. Mau, mau, mau lagi mau. Kan? Dan yang penting, tapi mewakili saya dengan Cikgu. Cikgu, okay. Kami sebagai Cikgu Tapi lah. Cikgu Tapi. Okay, baik. Ni pautan kami, bit.ly, buat-buat slash, malu tapi mau 2021. So, boleh join kita orang. Sebab kalau korang nampak batch-batch yang cantik tu yang malam ni diorang dapat daripada MTM lah. So jangan lupa untuk join MTM. So sama-sama sebarkan pasal MTM dan semua kelas-kelas yang kami jalankan di Akademi YouTuber secara percuma untuk anda hanya di Akademi YouTuber. Okay, itu sahaja saya. Terima kasih Cikgu. Saya serahkan balik pada yang berkenaan. Yang berkenaan. Baiklah, saya yang berkenaan akan mengumumkan kod yang berkenaan. Kod yang keempat. Dia ambil hati you, 279 guys, tapi tadi dah mencecah 300 lebih. 300 lebih guys. 300 lebih. Apalah, tak apa. Tak apalah guys. Depan datang waktu sejarah. Hari Sabtu, waktu, hari yang sama. Hari yang sama. Baiklah. Tak, sekarang CBLK tengah menjampi ke apa tu? Macam tengah menjampi. Kod yang ketiga. Sedia. Kod yang ketiga, kod yang keempat. Kod yang keempat sedia E. Satu. E. Satu. E. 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 Okey, E kena keluar. E tu B kena keluar. Okey. Tak, bukan. Masalah Cikgu Elkin. Masalah Cikgu Elkin ni, tadi saya CC pun dia dah blur-blur kan. Lepas tu sekarang nak baca kod. Nombor tiga dengan nombor empat tu tertukar. Padahal dalam kelas matematik berani dia buat salah tu eh. Jadi jangan marah bila saya tersalah satu kanda dalam kelas matematik. Okay, baiklah. Terima kasih semua. Jangan lupa rekod kredit kelas kamu pada malam ini. Untuk itu cikgu silakan dulu. Bidadari kita, Cikgu Pung yang pemalu ini. Bidadari. Okay. Teruskan cikgu. Okay, cikgu Pung merupakan bidadari yang kedua eh. Bidadari pertama sebenarnya orang lain. Okay, saya tengok dalam komen murid-murid banyak yang tanya macam mana nak dapat badge tu. Saya nak badge itu. Badge itu cantik. Tak apa. Mau badge kan? Join MTM. makin panjang dia punya ucapan. Sekarang dia tak malu tau. Dia banyak mau sekarang ni. Mau cakap tak malu sekarang. Bagus. Mau terus. Mau terus. Sekarang. Mau terus. Mau dijaga dia ni. Nanti dia mau terus. Dia mau terus. Saya persilakan bidadari yang ketiga buat bidadari. Sebelah cikgu ni, ini bidadari yang ketiga. So yang nombor satu tu kat atas. Ambil yang menggaru tu bidadari. Bukan. Nak tunjuk ni. Subscribe ya bagi yang belum subscribe. Tapi macam tiada lah butang subscribe. Dia suruh view, kan? Like, comment saja. Okey, apa-apa tanya kepada Cikgu Putra. Kepada Cikgu Putra dan semua murid-murid yang dapat bersama dengan kita pada hari ini. Okey, masih lagi ada yang cakap kod keempat. Satu. E. Satu ya. Kod keempat. Okey, dah. Okey, itu saja. Lepas ni ramai-ramai masuk dalam
masuk masa ramai-ramai kita masuk dalam kelas Cikgu Farah sejarah kejap lagi, okey? Tapi kan Lisa, ada ramai yang tanya link tak boleh nak buka. Sebenarnya adik untuk nak claim apa nama tu kod tu, adik kena gunakan email EDD kan? Kita kena cakap tu. Itu boleh pakai email lain ke? Tak boleh, email kena EDD. Mesti gunakan email EDD. Dapatkan secara percuma email EDD di mana? Di bahagian ruangan di bawah di description. Dan untuk baju cikgu tu, baju cikgu Erkil, cikgu Putra tu macam mana nak dapatkan? Boleh claim eh? Boleh claim menggunakan mata kredit. Sini duduk, sini duduk. Sini duduk dengan menari. Okay. Aduh. Boleh. Link sini suspended. Kalau macam tu, selepas ini kamu kembali semula ke video ini, nanti Cikgu Putra akan komen di bawah tu. Okay? Okay. Oleh itu, terus masuk ke kelas sejarah bersama dengan Cikgu Farah. Sampai berjumpa lagi. Terima kasih kerana sudi belajar bersama dengan kami. Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Wassalamualaikum. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh